Guys, hari ni kita dekat mana? TMK apa? Rawang Tayar Shah Alam Section 24. So kita ni nak ada projek sikit, nak tukar kasut baru. Kata dia. Tada. Jadi kita serik bahan eksperimen dia orang. Dia tiba masa. Apa? Boleh. Dia sudah gambarnya. Ya. Wow. Kita nak tanya orang owner dia, tayar ni macam mana dia punya perasaan lah dapat macam ni. Jadi harga perpatatan. Saya dah pakai tayar spare selama 3-4 bulan. What the fuck? 3-4 bulan? Di mana saya tahu tayar spare hanya 24 jam. Oh no. Ada feeling. Misai kau terus tumbuh siap. Sudah unboxing surprise of 3. Unboxing. Ini mereka. Oh my god. Muka ada senyum. Bukan ada senyum, kereta ada senyum.